I want you to do something today. If you can bear water now, let's go. No, I don't care. I want you to jumping here and do some reaction. Ah. Tak berbulu sial. Eh, tak berbulu sial. Pastor squad here, I want to take picture of you. I want to take picture. Squad. What? I want to start something. Wait. How to flip the camera? Hey. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Lagi. Hari ni kena ada hari sukan. Pasal belok screen cap. Izan, jangan lupa screen cap. Hari ni kena ada suara. Kalau tunjuk Boleh. Tunjuk. Jangan lupa like, share, subscribe. Gratis kan? Aku masuk YouTube. Satu, dua, tiga. 1 2 3. Kita hari ni bersama Aril AKA Cilil. Yeah, so today dia dengan cerita dia ni PSC sekolah tu. Hari ni. Yo, apa orang panggil ni? Orang panggil apa ni? Bulu. Tanya. Bang, boleh kenalkan tak? Kau siapa sebenarnya? Saya sebagai seorang murid yang sudah lama dalam bidang pelajar dalam ahli SMG Sungai Tapak yang pelajar. Pelajar terbaik kan ni? Sebenarnya orang yang rakam ni lagi terbaik. Jadi apa yang saya ingin cakap, bubar parlimen, reformasi. Pastikan sebab semakin lama bantuan-bantuan kerajaan ini berkurang, dan semakin lama harga makanan bernaik, dan semakin lama bantuan kepada pelajar pun menurun. Apa semua ini? Jadi saya minta kepada Kerajaan Pakatan Harapan 2.0 supaya kalau tak nak diangkatkan Anwar sebagai Perdana Menteri, Mahathir sebagai Perdana Menteri, kita ubah parlimen, reformasi. Okey, itu saja. Kenalkan iPhone. Kenapa kau pilih iPhone? Kenapa tak ambil Android? Saya nak tunjuk ni. Ini sebenarnya yang maksudnya. Kalau kau tengok kan, video dia lawa-lawa kau tahu. Oh, lawa eh. Gila sial, babi. Ada babi lagi eh. Mana babi? Tengok PC dia pun mahal. Tu budak tu memang batak tu. Jangan tengok. Okay. Kalau kau tengok dia take saya. Kalau kau tengok lagi, gambar saya lagi. Aduh.
Alright. Eh, jumbo mureng. Jangan tarik ya pegangannya. Pegang tadi dalam keadaan bersedia. Okay, sedia. Ucapan setelah Kuning menang. Padu Kuning. Ini padu. Ke rumah apa? Go Kuning. Oh, okey. Ini ada tadi. Kita untung. What is this? Ramen Melayu. Sikit. My sikit. Pizza. Wait. Pizza shit thick. What? Eh, gazali. Mana? Oh. Bak biasa ting tong. Ah. Cepatlah buka, aku takut lain tak clear. Korang apa sih? Dah, korang hidup. Apa sih? Terbalik lah. Oh. Aduh. How you doing, man? Letak je. Dah serta plastik sekali. Ini pecah lain lah, bodoh. Banyak gila. Wow, macam mana bergaul ni? Try the first bite yang ni. Yang pedas ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wow, banyaknya. Potong. Kalau kat Korea dia potong kan? Kalau kat Jepun dia tak potong. Swap. Wow, man. What's going, man? Apa reaksi anda? Sedap. Kau buat apa, Zik? Oi! Sedap. Oi! Kau curi. Sedap tapi pedas. Sedap tapi pedas? Pedas sangat? Memang pedas gila. Zik! You cannot touch, man? Dah okey dah. Belum. Oi, okey tak ni? Okey tak? Oi. Kau pula makan. Tu aku beli lah. Sini bagi aku. Oi, sini bagi aku. RM3. Try eh. Ambil try lah nanti. Aku tak tahu lah, email boleh fight survive lah. Boleh. Kamu boleh punya. Email apa-apa?